Apakah pandangan mengenai naga? Adakah naga itu wujud? Kalau nak jadi naga, benda yang kita tengok ada tangan, ada kepala, ada ekor, boleh tubi api ke mulut, Tuhan boleh buat tak? Ha, bila Tuhan boleh buat, kita kata gini, tidak mustahil. Naga merupakan sejenis makhluk mitos yang biasanya digambarkan sebagai ular yang besar dan berkuasa serta mempunyai kuasa sakti yang luar biasa. Menurut kisah legenda, naga boleh menyembur api, menyumpah manusia menjadi batu dan mempunyai kuasa magic atau sihir. Sebelum ini, admin telah mengupas beberapa peristiwa yang membuktikan kewujudan naga seperti naga di Tasik Chini, naga putih Langkawi, naga tembuaka Sabah dan banyak lagi. Namun pada video ini pula, admin akan menceritakan 5 lagi kisah kewujudan naga yang pasti mengejutkan anda. Nombor 5. Naga penjaga Gunung Kinabalu. Gunung Kinabalu merupakan lambang kemegahan setiap penduduk di Sabah dan mereka turut percaya bahawa gunung tersebut adalah simbol semangat juang dan perpaduan masyarakat. Seperti mana-mana gunung tinggi di seluruh dunia, Gunung Kinabalu juga tidak terlepas daripada kisah legenda. Menerusi YouTube channel Bit Torres, dia telah menceritakan beberapa mitos legenda kaum Karazan Dusun di mana Gunung Kinabalu ini telah didiami oleh naga yang menjaga harta karun mutiara. Kisah bermula apabila seorang pengembara iaitu putera raja Cina cuba untuk mendapatkan mutiara namun dihalang oleh naga tersebut. Kejadian ini telah membawa kepada pertarungan antara mereka dan putera Cina berjaya mengalahkan naga serta mengambil mutiara itu. Lalu naga tersebut telah berubah menjadi batu. Di Gunung Kinabalu juga ada cerita tentang seekor naga yang menjaga mutiara atau harta karun. Di mana naga ini telah dikalahkan, ditumpaskan oleh seorang jejaka yang somboy berasal dari China. Dia dikenal sebagai Putra China, di mana putra ini berjaya menewaskan naga tersebut dan akhirnya merampas mutiara itu dan dia membawa ke China. Perampasan ini membawa putra China dan pengikutnya ke kaki gunung untuk dijadikan sebagai tempat perlindungan mereka daripada serangan naga betina. Selepas berkarun lama, mereka telah menjalankan aktiviti pertanian, menanam sayur, berhubung dengan masyarakat tempatan serta mengadakan aktiviti berjual beli demi kelangsungan hidup mereka. Selain itu, terdapat kepercayaan yang menganggap gunung itu adalah tempat bersemadinya semangat mereka selepas meninggal dunia dan mempercayai roh-roh nenek moyang sedang berehat di Gunung Kinabalu. Menurut perkongsian daripada YouTube channel Kupi Kupi Go pada tahun 2015, satu penampakan mistik berjaya dirakam di kaki Gunung Kinabalu dan peristiwa tersebut berlaku ketika Persatuan Komuniti Sabah sedang menyampaikan sumbangan kepada mangsa gempa bumi, di mana satu tangan aneh telah muncul di antara sekumpulan lelaki tersebut. Namun hal ini menimbulkan persoalan sama ada ia benar berlaku atau ilusi lens kamera semata-mata. Pada asalnya nampak seperti gambar yang biasa, tapi bila diteliti di bahagian poket seluar seorang lelaki dikenali sebagai Miss Bahudin Rida, ada jari jemari misteri yang kelihatan. Tiada siapa yang dapat mengesahkan adakah ini kesilapan lensa kamera ataupun ia berunsur mistik. Nombor 4. Kampung Bukit Naga. Kampung Bukit Naga yang terletak di kawasan Batu Enang, Kampung Jawa, Kelang telah mula dibuka pada tahun 1916. Menurut perkongsian di laman Facebook menerusi akaun Kelang Bandar Diraja, asal-usul nama kampung ini berpunca daripada kisah kewujudan seekor naga.
Pada zaman dahulu, terdapat sebuah bukit di kawasan kampung yang dikatakan menjadi lokasi penyinggahan seekor naga untuk meminum air daripada sebuah perigi yang wujud di kampung itu. Perigi tersebut dikenali sebagai nama Sumur Bijih dan kawasan perigi ini merupakan lokasi tanah gambut. Sesungguh pun begitu, air di dalam perigi itu sangat bersih, putih dan sentiasa dipenuhi walaupun musim kemarau melanda kampung ini. Menurut cerita yang dikongsikan, sewaktu naga itu minum air daripada perigi Sumur Bijih, ekornya akan merentasi jalan sepanjang 5 km yang menyebabkan kawasan tersebut dinamakan sebagai Bukit Naga. Namun begitu, arus pembangunan yang berlaku di kawasan ini telah menyebabkan perigi itu tertimbus dan tidak kelihatan sehingga kini. Nombor 3. Naga di Segamat. Segamat merupakan salah satu daerah yang terletak di negeri Johor dan ia bersempadan dengan Negeri Sembilan di bahagian utara manakala Pahang di bahagian timur. Menurut seorang ahli sejarah tempatan Allahyarham Tuan Haji Hassan bin Haji Muhammad, beliau mengatakan bahawa Segamat merupakan sebuah daerah paling tua di negeri Johor yang kaya dengan sejarah silamnya menyebabkan ia digelar sebagai daerah legenda. Menurut cerita orang zaman dahulu, putera kepada Raja Malim Dewa iaitu Raja Malim Deman pernah mencintai seorang puteri yang bernama Puteri Santan Bertapis. Malangnya, puteri itu telah dibawa lari oleh seorang putera dari kayangan dan kegagalan untuk mencari puteri tersebut telah menyebabkan baginda membuat satu sumpahan iaitu selagi puteri yang dicintainya itu tidak ditemui, maka daerah Segamat akan dilanda banjir. Dengan demikian, daerah ini telah dikenali sebagai daerah sumpahan Malim Deman. Namun begitu, Segamat turut mempunyai sebuah cerita mitos yang mengaitkan seekor naga besar yang tidur di bawah tanah di Kampung Berata sehingga Kampung Gemereh. Menurut kisah yang diceritakan oleh Yang Mulia Dr. Randes Ungku Zaman Muhammad Tahir, daerah Segamat dilanda banjir adalah berpunca daripada naga besar yang bergerak untuk meninggalkan tempat tidur asalnya. Lalu ombakan besar menyebabkan Segamat mengalami banjir besar. Nombor 2. Naga Pulau Tioman. Menurut kisah legenda yang diceritakan oleh orang zaman dahulu, asal-usul Pulau Tioman bermula daripada kisah seekor naga yang meninggalkan tasik Cini selepas kalah dalam pertarungan dengan naga penghuni tasik tersebut iaitu Naga Seri Gumum. Menerusi perkongsian di Facebook, ia telah diceritakan oleh ketua kampung Tekek di pulau itu iaitu Zulkarnian Abdul Hamid. Katanya menurut cerita orang lama, selepas tewas dalam pertarungan bersama Naga Seri Gumum, naga jantan bernama Daik membawa diri dengan berenang ke Kepulauan Riau yang terletak di bahagian selatan Semenanjung Malaysia. Bukan itu sahaja, melalui perkongsian daripada YouTube channel Fira Muhammad pula, dia menceritakan bahawa Daik yang ketika itu malu atas kekalahannya telah melarikan diri dan meninggalkan pasangannya sendirian di Tasik Cini. Selepas menyedari kehilangan Daik, naga betina itu kemudian mengambil keputusan untuk keluar menjejaki Daik kerana mula merindui pasangannya itu. Ketika dalam perjalanan merentasi perairan Mersing, naga betina dikatakan tersangkut pada sebuah bubu dan tanpa disedari ia telah terkena sumpahan lalu bertukar menjadi sebuah pulau. Jadi katanya dalam perjalanan merentasi perairan Mersing dikatakan naga betina tersebut telah pun tersangkut pada sebuah bubu lalu malang tak berbau, akhirnya naga tersebut terkena sumpahan dan bertukar menjadi sebuah pulau. Di mana pulau yang dimaksudkan itu merupakan tidak lain tidak bukan adalah Pulau Tioman. Pulau yang dimaksudkan itu tidak lain tidak bukan adalah Pulau Tioman yang mempunyai dua tanduk, iaitu dikenali sebagai Gunung Nenek Semukut dan Batu Sirau. Nombor 1. Naga Bukit Kertau.
Cenor merupakan sebuah mukim dalam daerah Maran, Pahang dan terdapat sebuah bukit dipanggil Bukit Kertau yang menyimpan 1001 kisah misteri. Menurut perkongsian daripada M-Star, seorang penduduk dikenali sebagai Din berkata berdekatan dengan lereng bukit tersebut, terdapat pusaran air kecil di gigi air sungai yang dipanggil Lubuk Kertau. Di bawahnya terdapat laluan seperti gua yang berkemungkinan ia dikaitkan dengan kisah naga yang diceritakan oleh orang tua zaman dahulu. Seperti yang diceritakan oleh orang ramai, Cenor telah menjadi sebuah kawasan yang sering dinaiki air semasa musim tengkujuh. Dikatakan sejak dahulu lagi, jika penduduk terdengar satu bunyi dentuman yang datang dari arah Bukit Kertau, ia merupakan tanda amaran banjir besar akan melanda kawasan mereka. Hal ini menjadi satu kepercayaan penduduk kawasan ini sejak banjir besar tahun 1970-an berlaku, di mana bukit ini telah menghasilkan bunyi dentuman dan selepas beberapa hari, Cenor telah ditenggelami air. Hal ini dikaitkan dengan kewujudan naga yang dipanggil sebagai Naga Lidi. Ini kerana ketika banjir besar berlaku pada tahun 70-an, penduduk terdengar satu letupan kuat dari bukit. Dikabarkan bunyi itu terhasil kerana naga telah keluar ke Sungai Pahang disebabkan oleh saiznya yang terlalu besar sehingga Bukit Kertau tidak mampu untuk menampungnya. Namun begitu, ini hanya satu kepercayaan dan sehingga kini masih tiada jawapan yang dapat membuktikan kesahihan kisah tersebut. Itu sahaja video pada hari ini. Jom komen antara kelima-lima kisah legenda tentang kewujudan naga di Malaysia ini, yang manakah paling misteri dan menarik minat anda. Komen juga idea video seterusnya. Komen terbaik akan admin pilih sebagai pemenang giveaway duit.